Dalam video klip ini, kita akan belajar macam mana kita nak cari mode dan median. Nah, apakah mode? Mode ialah data yang wujud paling banyak. Kekerapannya lebih tinggi daripada yang lain. Contohnya, untuk data yang tak terkumpul. Okay, 1, 1, 2, 3, 4, 5. Okay, ini contoh data yang tak terkumpul. Jadi, untuk cari mode, mode merujuk kepada data yang wujud paling kerap. So, data yang mana satu wujud lebih banyak kali daripada yang lain? Satu. Jadi, mode kita